bed. Red. Blue. Yellow. Yellow. Green. Pink. Pink. Orange. Purple. Purple. Brown. Gray. Gray. Black. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Gray. Black.
Orange. Purple. Brown. Gray. Black. Red. Red. Blue. Blue. Yellow. Yellow. Green. Green. Pink. Pink. Orange. Orange. Purple. Purple. Brown. Brown. Gray. Gray. Black. Black. Red. Red. Blue. Blue. Yellow. Yellow. Green. Green. Pink. Pink. Orange. Orange. Purple. Purple. Brown. Brown. Gray. Gray. Black. Black. Thank you.
Red. Red. Blue. Blue. Yellow. Yellow. Green. Green. Pink. Pink. Orange. Orange. Purple. Purple. Brown. Brown. Gray. Gray. Black. Black.